Zerah pakai makeup lah sekarang. Sebab tadi ada interview, so macam. Hi guys, welcome back to my channel. Okay, so banyak, tak adalah ramai sangat sebab ni YouTube baru kan. Tapi adalah 2-3 orang komen buat skincare routine, buat skincare routine sebab previous video Zura yang depan matahari macam, wah cantiknya kulit aku. Okay, this is my actual skin. Tapi Zura pakai makeup lah sekarang. Sebab tadi ada interview, so lah, tak adalah glowing mana, ni baru tumbuh. So tu je. Okay, so Zura akan start dari first, okay? Okay, kalau Zura pakai makeup macam ni, Zura akan remove makeup Zura. Ada dua. Satu, pakai ni, lip and eye cleanser ni. Dia ada oil dengan water. Ini kalau Zura pakai makeup heavy sangat-sangat ataupun mascara Zura yang waterproof yang memang susah nak tanggal ataupun any makeup punya barang yang susah nak tanggal, Zura akan pakai ni dengan cotton pad. Tapi kalau Zura je pakai makeup macam ni je, Zura akan pakai Zura punya ni makeup remover ni. Korang just basahkan, lepas korang boleh buat. Mana dapat ni, korang boleh DM je Zura kat Instagram. Korang screenshot ni, lepas korang DM Zura nak ni. Harga dia RM10 je Zura jual. Kalau postage RM8, so RM18. Lepas tu Zura akan cuci muka Zura pakai ni sabun jerawat ni. Ini daripada Sendayu Tinggi, Zura beli dalam RM18. Actually okay, dia macam tak merosakkan kulit korang sebab Sendayu Tinggi semua barang-barang dia apa tu namanya, apa tu namanya, apa yang pakai herba-herba organik, yes, that what I want to say, organik punya. Lepas tu dalam seminggu tu 3 kali Zura akan scrub muka. Zura akan scrub muka pakai facial scrub with collagen ni, pun Sendayu Tinggi punya, sikit dalam 30 lebih. Texture dia scrub lah kan, tapi wangi gila-gila lah ni, benda pink nampak tu. Sendayu Tinggi, korang boleh je pergi website Sendayu Tinggi. Kalau Zura rajin, Zura akan letaklah link kat bawah, okay, untuk korang tengok. Lepas tu bila dah scrub muka semua, korang make sure jangan lap muka korang terus. Macam kalau Zura kan, Zura lepas mandi, Zura basuh muka, Zura scrub muka. Habis mandi tu Zura takkan lap muka Zura. Zura akan duduk, relax sampai muka Zura kering sendiri supaya air tu berceresak dalam muka. Tak lap pakai tisu ke, tak lap apa, tak lap apa pun. Gitu cara dia. Lepas tu Zura akan pakai toner daripada Pixi ni. Ni Zura beli kat Sephora. Ada yang ni travel size lah. Sebab size yang besar tu mahal gila. Korang tahu lah Sephora kan mesti mahal. So korang belilah kecil-kecil ni, tapi jimat-jimat sikit. Lepas tu Zura akan pakai serum. Laju sangat ke? Zura akan pakai, bukan Zura tak ada serum, Zura pakai Ampoule. Dia macam ni. Nampak tak? Ampoule ni Mika. Zura beli dekat Mika punya store. Promotion harga ni RM35. Actual harga dia RM100 lebih. Ini macam Korea punya brand. Sebab dia punya advertisement macam muka-muka orang Korea je. So anggap je ni Korea punya brand. So itu je skincare Zura. Tak adalah banyak mana. Itu je. Tapi kalau macam malam, move on to malam punya rutin, Zura akan pakai sama juga. Sabun ni scrub tak pakai, toner, Ampoule. Lepas tu Zura akan pakai ni, ubat jerawat Nixoderm. Dalam RM14 kot. RM14 ke macam mana, tak ingat. Baru lagi tengok, ada calik sikit-sikit je kalau korang nampak. Nampak tak? Yes, ni elok tu. Bila korang ada jerawat, korang letak kat jerawat korang kan, dia macam berangin sangat. Lepas tu korang macam nak gatal jerawat korang, nak garu jerawat korang. Tapi macam tak boleh garu sebab jerawat ni. Lepas tu malam-malam Zura akan pakai ni, Origin ni, untuk eye bag. Apa tak?
untuk bawah mata. Ini beli kat Sephora, pricey sikit, harga dia dalam 100 lebih, tapi banyak lagi sebab korang pakai sikit je. Macam korang pakai ambil sikit lepas tu letak bawah mata, roll. Also Zura guna, alamak, dalam peti ais lah pula. Lepas tu, oh, yep, jerawat tu ataupun pakai ni. Pakai ubat jerawat ni, satu lagi ni. Lepas tu, Zura tak pakai apa-apa, cuma macam mana nak jaga kulit muka tu, sarung katil korang kena tukar macam sebulan sekali ataupun 2 bulan sekali. I'm not sure about that. Korang google je. 2 bulan sekali kot Zura rasa. Lepas tu bila korang nak pakai makeup, korang kena pakai primer. Sebab muka korang ni kertas. Kertas, bila korang makeup benda yang macam tak elok ataupun benda tu macam merut, bukanlah, kita tak elok untuk muka, dia akan tembus. So kertas tu kena kat meja. Kita tak nak macam tu. So primer ni dia lapisan. Macam korang cat. Korang tak kot supaya dia tak kena kat bawah. Korang faham tak maksud aku? So kena pakai primer. Makeup tu mahal mana pun pakailah primer. Sebab kita tak tahu muka kita ni, kadang-kadang dia sesuai dengan brand mahal, kadang-kadang dia nak brand murah je, dia tak nak brand mahal. So sebab tu primer tu penting. Korang pakai primer, base, toner tu semua jangan lupa, baru korang tepek makeup kat muka korang. Okay. Tapi jerawat hormon tu normal. Macam ni kan, ni hormon tu normal. Scar ni pun, parut ni pun, kita tengah struggle ya. Dah lama je dekat situ, tapi nak hilang dah. Nak hilang dah. Zura pakai ni je, yang sendai tinggi punya acne basuh tu. Lepas tu tu je lah. Supplement, Zura tak ambil supplement. Zura je ambil sendayu tinggi punya sedu aero ni. Dia baik lah untuk dalaman korang. Dia boleh cantikkan muka juga. Sebab organik kan. Zura seorang yang percaya benda-benda organik ni boleh mencantikkan korang. Macam tu lah. Lepas tu Zura pakai ni. Ini macam serbuk. Dia nak putihkan satu badan. Bukan putihkan satu badan. Kira sekatakan toner yang tak sekata tu. Big Bang portion ni. Beauty. Ambil satu scoop pagi. Malam sebelum tidur. Tu je Zura pakai. And then kalau Zura macam ada blackhead, whitehead ke kat hidung ke apa semua, Zura akan pakai ni. Ni. Nurin Organic Tint ni. Dia, texture dia, Zura tunjuk kat korang eh. Okay, tak ada banyak, mahal tu Nurin ni. Tak tahu lah mahal ke tak. I don't know, I forget already long time. Ni kan bila korang sapu, dia akan buang semua sel-sel mati korang. Nampak tak? Nampak tak tu? Nampak tak macam sampah-sampah dia keluar? Dia akan keluarkan semua sel-sel mati korang. So, selalu letak kat hidung, dekat muka, kat pipi-pipi, kat sini, bawah mata ni, dahi, dagu. Nanti dia keluarkan semua. Tu je Zura rasa Zura pakai. Video ni macam pendek kan? Sebab I don't know how to explain. I'm not expert at this product. I just sharing what is my skincare type tu korang. Zura combination. Sometimes Zura punya muka berminyak gila-gila. Kadang-kadang tak oily pun. Lepas tu satu lagi, beauty tips. Kalau korang ada jerawat, tolong tampal ni kat muka korang. Tampal ni. Maksudnya macam contoh korang nak keluar. Hari ni Zura tak tampal, Zura rushing. Pagi tadi interview pukul 9 pagi. Okay, contoh korang ada jerawat besar. Contoh sini 1, 2, 3, 4, 5, bla bla bla. Korang dah basuh muka, okay? Korang dah basuh muka, dah cuci muka semua. Sebelum makeup, korang kena tampal benda ni. Kau kena tampal benda ni. Ini namanya acne patch. Korang pergi je kat Watson, korang akan jumpa ni. Tapi je nama Watson, korang jangan beli sebab tak best. Sebab before ni Zura pakai Nexu Care. Ada N-E-X-U Care. Zura beli tu Nexu Care tu, bila korang pakai,
dia sekata tau dengan kulit korang. So nampak macam korang tak pakai. Benda ni dia tebal gila. Okay, Watson punya dia tebal gila. Lepas tu bila korang pakai, dia akan nampak yang korang tengah pakai ni patch. Kalau yang Nexu Care tu, bila korang pakai, korang tak nampak pun muka korang tengah pakai ni patch. Sebab dia macam sekata dengan kulit kita. So dia nipis gila. Tapi mahal sikit lah. Zura beli ni sebab Zura tak pernah try Watson punya. So Zura try beli. Weh, RM2.12. Nexu Care tu satu belas ringgit. Satu je RM12. Dalam dia ada 12 kot. Ini ada 24. Tapi dua RM12. So nak try lah. Tapi macam tak pakai je dulu sebab tak works. Tak cantik bila orang pakai. Nanti Zura bezakan macam mana. So bila korang pakai tu, kalau korang ada jerawat, bila korang contoh, okay, kita kan ada habit sentiasa pegang muka dengan tangan. So jerawat tu ada bakteria. Bila korang pegang muka korang dekat jerawat tu, macam lap muka macam ni ke, bakteria tu akan terdedah lagi dekat korang punya jerawat. Tu yang membuatkan korang punya muka lagi teruk, lagi breakout, lambat untuk baik jerawat tu. Bila korang tampal, so benda tu, bakteria tu, dia macam tak pergi mana tau. Also kalau korang ada jerawat yang putih dah masak tu kan, korang tampal benda tu je lagi bagus. Sebab benda tu dia akan sedut korang punya acne patch tu kan, sampai acne patch korang tu jadi warna putih susu. So bila korang dah pakai, kalau warna dia clear lagi, korang jangan cabut. Tapi nanti bila dia dah tukar colour warna putih susu kan, korang buka, korang tengok dalam tu, dia sedut minyak, dia sedut korang punya jerawat semua. Memang terbaik giloi. Tapi kalau benda tu baru, memanglah korang takkan nampak result dia sehari. Kalau dia dah ada mata putih tu kan, itu baru korang akan dapat result cepat. Kalau macam ni, ini dia masih keras lagi. Maksudnya dia tak ada mata lagi, faham tak? Dia macam jerawat yang kalau kau pegang tu macam sakit, yang buat korang pening. Itu je tip daripada Zura. Also, kalau korang basuh muka, jangan guna towel mandi. Kan towel mandi korang balut badan kan? Ini korang jangan guna towel yang sama untuk lap muka. Kalau korang jenis tak suka yang tunggu air kering kat muka, korang cari towel yang spesifik untuk muka korang, ataupun tisu pun boleh. Itu je kot Zura rasa. So Zura harap sangat yang tips ni boleh tolong korang. Mana yang muka ada jerawat ke, macam mana nak tolong jerawat tu hilang cepat, ataupun macam mana nak buat muka korang cantik dan glowing. I don't know. Tapi okay, tips nak glowing senang je. Korang tahu tak putih telur? Sebelum korang tidur, mask korang pakai. Putih telur je tak korang pakai. Lepas tu korang letak tisu. Supaya tak naklah benda tu jatuh-jatuh. Korang letak tisu, ambil tisu satu lain. Tampal-tampal je dia. Zura pakai ni. Sephora. Dia stick tau. Warna hijau. So korang just letak juga muka, tunggu 5 minit nanti dah siap. So basuh. Dia ada banyak, seorang nilai RM50 lebih benda ni. 15 kali guna, tapi aku dah guna banyak kali dah. Dia ada, ini Zura ambil yang mattifying. Dia ada 3. Satu biru untuk kulit kering, satu hitam untuk kulit berminyak gila. Ini yang sederhana punya combination. So kalau korang banyak berminyak kat hidung, kat T-zone kan, korang banyak sikit kat T-zone, kat pipi tu kurangkan sikit. Lepas korang basuh, muka korang akan jadi sini lah. Tegang. So yeah, tu je daripada Zura. Thank you so much for watching. I love you guys. I hope you guys have a nice day and ada nice skin. Also, kita boleh jaga skin kita sama-sama, wanita-wanita sekalian di luar sana. So don't forget to subscribe the video, like, share. Kalau korang nak rasa macam kawan aku pun nak juga tips ni, korang boleh share kat kawan-kawan korang. And also comment down below apa yang korang nak Zura buat kat video seterusnya. Okay, thank you, bye-bye, I love you.